Oke, ini adalah BMW X6 3000 cc tahun 2009. Alright, mari kita tengok condition engine ya. Oke, condition engine dia macam ni. Oke. Ah, engine masih lagi cantik ya. Alright. Mari kita tengok condition body dia. Oke. BMW X6. Ah, ni lah SUV car. Kereta ni baru siap cat. Cat baru ah. Dia punya condition engine, gearbox, suspension masih dalam condition yang tip-top cantik lagi. Kalau you minat ni kereta, boleh datang kedai saya tengok dan test, ok? Kedai saya dah buat loan bank, loan kredit, loan kedai dan jual cash. BMW ni condition masih lagi tip-top cantik ya. Ok. Yeah, ini lampu dia. Alright. Ni dia punya layar. Ok, kita tengok condition dalam. Alright. Condition dalam dia macam ni. Ok. Ini punya function semua okey, cantik lagi. Ini punya seat, leather seat ya. Lagi ada electric seat control sini. Okey, BMW ni ada lagi sunroof. Alright. Kita tengok condition belakang. Okey. Ini punya seat belakang macam ni ya. Okey, masih cantik lagi. Lagi ada lagi aircon kat belakang sini. Depan dashboard dia macam ni. Okey. Kalau you minat ni kereta, boleh datang kereta saya tengok dan test. Thank you.